Assalamualaikum. Selamat pagi, selamat puasa. Hari ini hari ketiga puasa jeri. Saya masih berada di ubat. Alhamdulillah suara saya pun dah makin okey. Saya pun rasa macam dah makin sihat. Rasa sakit-sakit pun dah makin kurang. Cuma masih ada rasa sakit dekat ni. Dekat-dekat ni, tak tahu sebab apa. Okay, masa operasi tu ada masuk benda-benda kan, jadi dia bagi efek sikit lah. Cuma malam tadi saya rasa macam agak kejang sikit lepas masuk ubat tahan sakit. Saya rasa macam dada saya jadi ketat, nak bernafas pun rasa macam agak sempit lah. So relax dalam setengah jam baru okay. Kalau ikutkan saya akan discharge hari ini. Saya akan minta dengan doktor. Saya dah beritahu doktor nak discharge malam, tapi doktor kata hari ini. So tengok hari ini macam mana doktor datang. Hari ini hari Ahad, tak tahu pun doktor datang apa-apa. Hopefully tak ada masalah nak discharge. Dah banyak hari duduk kat sini, bosan juga kan. Alhamdulillah lah. Saya dah mandi tadi. Ini maknanya kali ketiga dah saya mandi. Ini ada dua tempat yang tak cover dengan tu lah, dengan plaster. So far okey, tak ada masalah. Bahagian apa nama ni, bahagian yang open tu pun macam okey, tak ada masalah. So everything's fine. Saya dah minum tadi. Tak ada masalah angin ke apa. Cuma nak buang air memang rasa macam mungkin sebab perut kosong kan. Jadi macam tak berapa perlu nak buang air lah. So far okey lah, hari ketiga tak ada masalah. Saya dah rasa macam agak sihat lah. Cuma untuk buat kerja-kerja berat memang tak larat. Memang tak disarankan untuk mengangkat benda berat, buat-buat exercise yang berat-berat lah. Balik nanti nak try makanan ataupun ya, makanan yang lebih sedap sikit lah. Selain ada bubur je hari-hari kan. Tu pun saya tak makan banyak sangat pun sebab saya takut tu pun makan curi-curi. Doktor tak bagi, saya makan curi-curi je. Nanti tengoklah macam mana, apa resepi yang saya boleh buat, apa menu yang boleh makan nanti. Sini pun tak banyak pilihan, nak minum air buah pun tak boleh, nak makan buah pun tak boleh. So nanti kat rumah boleh kisah-kisah, boleh minum air jus semua-semua. Nak tengok macam mana. Agak tak menyebabkan angin lah dan perut. So itu sahajalah. Okay, assalamualaikum, selamat puasa.